Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hidihi wa nasta'ghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil qur'anil karim a'udhu billahi minash shaytanir rajim minal mu'minina rijalun صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Inna ad-din bada'a ghariban wa yarji'u ghariban fatuba lil ghuraba alladhina yaslihuna ma afsada an-nas min ba'di min sunnati aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya alhamdulillah, pertama dan selamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana limpah kurnia dan kasih sayang daripada Allah. Kita masih lagi berada di atas muka bumi Allah, menghirup udara daripada udara miliknya Allah, walaupun diuji dengan ujian yang hakikatnya datang daripada Allah. Sebab tu orang-orang yang terdahulu di zaman Nabi SAW, bila Allah SWT mendatangkan ujian kepada mereka daripada mana-mana sudut dan mana-mana pintu ujian, mereka meletakkan satu keyakinan yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, walanabluwannakum bishay'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Daripada lima pintu Allah kata kami akan uji kamu. Yang pertama Allah sebut walanabluwannakum bishay'im minal khawf, ketakutan. Macam-macam benda menakutkan kita, daripada apa yang kita nampak sampailah apa yang kita tak nampak, sampailah apa yang kita dengar pun menakutkan kita. Tak ada siapa pernah tengok coronavirus betul-betul depan mata dia. Tak ada siapa. Tuan-tuan pernah tengok depan mata dia? Kita tengok gambar dan kita dengar. Dan yang kita takut bukan corona tu, kadang-kadang nombor tu. Allah, naik dah. Ya Allah, bertambah lagi. Takut. Wal ju'. Nombor dua kata Allah, lapar. Aduh, hilang kerja ni. Dulu masa kecil mak suruh belajar sungguh-sungguh, nanti besar jadi pilot. Pilot pun kena buang kerja. Tak ada kerja nak makan apa ni. Takut satu keluarga lapar. Minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwal, kekurangan harta. Risau, ya Allah, kerja tak ada. Habis aset ni kena jual, aset tu kena jual. Takut nak lepas kan, kerana takut kalau lepas ni lepas tu kurang. Wal anfs, yang keempat, diri sendiri. Jiwa, hati, perasaan. Stres, tertekan, takut dengan benda yang belum tentu lagi di masa depan. Ramai orang yang esok belum tentu jadi, hari ni takut lah. Berapa ramai yang esok tak tahu lagi cerita apa, tapi hari ni dah takut dah. Dan disebabkan ketakutan hari esok merosakkan hari ni. Kemurungan,
duduklah rumah senyap, sepi. Sebab apa? Takut benda yang akan jadi. Yang belum tahu esok ni kita hidup ke tak lagi. Alangkah ruginya kalau Allah meletakkan ketetapan hari ni kita mati, tapi kita takut untuk benda yang belum tentu lagi. Sebab tu menghargai hari ni lah perkara yang sangat besar. Watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Allah beritahu, begitulah hari-hari yang kami jadikan silih berganti untuk umat ni, untuk dunia, untuk keadaan dunia ni. Esok akan datang untuk kita, esok belum tentu di atas ni. Dan yang kelima, wathamarat. Samarat ni buah-buahan, tanam-tanaman, kebun-kebun, apa yang ada, kemanisan yang dia rasa sekarang. Dan Allah janji apa? Satu daripada lima pintu yang masuk, satu janji Allah. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bagi khabar gembira untuk orang yang sabar. Khabar gembira untuk orang yang sabar. Jadi insyaAllah tuan-tuan, kita sambung bacaan daripada kisah sahabat kita daripada perjalanan hidayat umat. Kisah ke-55, muka surat 125, untuk tuan-tuan yang bawa kita. Hari ini kita nak berkenalan dengan satu orang sahabat lagi yang kadang-kadang sambil lewa je orang dengan dia ni. Mungkin kalau kita sebut pun orang tak tahu. Dan ada sebahagian orang kata ni sahabat besar, ni sahabat kecil. Bahkan 124,000 sahabat Nabi as-sabiqun al-awwalun minal muhajirin wal ansar. Mereka ialah orang-orang yang terdahulu, yang terawal di kalangan muhajirin dan ansar. Semua ni radiyallahu anhum wa radu'an. Kita tak tahu kita hari ni, saya sendirilah, kita kadang-kadang mungkin berbangga dengan title depan. Yang orang panggil kita macam-macam kemuliaan. Orang panggil ustaz, orang panggil syekh, orang panggil haji, orang panggil datuk, minta maaf, orang panggil datin, orang panggil yang berhormat, orang panggil daripada panggilan depan nama kita. Ini kemuliaan. Tapi sahabat tak ada panggilan depan. Mereka di hujungnya dipanggil radhiyallahu ta'ala anhum. Siapa yang panggil? Allah. Yang bagi anugerah ni Allah. Kerana ada sifat yang kita nak baca daripada sifat mereka. Kisah ke-55 berkenaan dengan kisah kesyahidan sahabat yang dimakamkan oleh malaikat. Sebenarnya kita dah baca sebelum ni satu orang sahabat yang juga jasad dia setelah dia syahid sampai hari ni tak dijumpai. Bahkan sebahagian ulama mengatakan ini pun sahabat yang dimakamkan oleh malaikat. Kalau tuan-tuan ingat lagi, kita pernah cerita berkenaan satu orang sahabat yang bernama Sayyidina Asim ibn Thabit. Asim bin Thabit ni lepas dari peperangan Badar, datang satu kabilah jumpa Rasulullah, beritahu yang bahawa sesungguhnya kabilah kami baru masuk Islam, tapi tak ada orang yang nak ajarkan Quran, tolong hantarkan jemaah. Nabi bentuk jemaah. Al-Imam Bukhari sebut lebih kurang mafhum daripada hadis Nabi, jumlah sahabat yang Nabi bentuk 11 orang. Amir yang Nabi lantik ialah Sayyidina Asim bin Thabit, ataupun dipanggil sebagai sahabat yang dijaga lebah. Ingat lagi tak? Saya tak ingat dia, tuan-tuan balik depan. Sahabat saya tadi lah kereta tanya, ustaz macam mana nak hafal nama sahabat ni, banyak cerita banyak ni. Cerita P. Ramli banyak tuan-tuan. Kita ingat satu-satu. Tiga Abdul kita ingat cerita dia macam ni. Nuju Empat Belalang kita ingat cerita dia macam ni. Apa lagi cerita Piramli? Kita boleh ingat cerita Piramli. Sebenarnya sahabat punya cerita lebih hebat dan dahsyat daripada cerita Piramli. Kita boleh ingat nama apa nama Ismet Ulam Raja. Yang direka-reka, benda yang tak ada yang direka-reka. Kita boleh hafal Abdul Wahab, Abdul Wahib, Abdul Wahub. Yang 20% apa hak tu? Apa nama dia hak tu? Saya tak ingat nama dia. Kadang-kadang hak tu pun boleh hafal nama. Tuan-tuan, sebenarnya benda yang sama. Bila kita ambil berat pasal benda tu, kita akan mudah untuk hafal. Kita bukan nak hafal nama dia, kita nak kenal dengan dia. Sebab tu Sayyidina Azim bin Sabiq adalah satu orang sahabat yang ketika mana diserangnya jemaah sahabat tadi,
mereka semua dibunuh melainkan tiga orang. Yang pertama Azim bin Thabit, yang kedua Zaid Ad-Dathinah, yang ketiga Sayyidina Khubaib bin Adi. Akhirnya Asib bin Thabit ni berperang tu, akhirnya dia pun syahid. Dan di kota Mekah, satu orang wanita kata, seandainya kalian dapat bawa kepala Asim bin Thabit kepada aku, akan aku bagi ganjaran kepada kalian unta, kerana dia bernazar untuk minum arak dalam tengkorak Asim bin Thabit. Perempuan tu, sebab anak dia syahid, anak dia mati dalam perang Badar, dibunuh oleh Asim bin Thabit. Tuan-tuan, bila Sina Asim bin Thabit dibunuh dalam serangan tadi, mereka nak potong kepala dia. Allah takdir, lebah datang, kerumun jenazah dia. Dan mereka kata, tunggu, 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 kita tunggu lebah-lebah ni beredar dulu, sekejap lagi kita pergi balik. Allah subhanahu wa ta'ala datangkan hujan yang lebat lepas itu, dan air telah membawa jasad Asim bin Thabit hilang sampai hari ini, tak ada jasad itu. Dan para ulama menyebutkan sebahagian daripada mereka kata ni, Asim bin Thabit telah dimakamkan oleh malaikat. Ini Asim bin Thabit. Hari ini kita dengar satu orang lagi sahabat yang namanya adalah Sayyidina Amir bin Fuhairah. Ha, ini kena betulkan balik. Ha, kalau dalam kitab dia tulis Fahirah. Ha, sebab dia punya ejaan bahasa Arab dia. Ha, dia isim tasghir kat sini. Fuhairah. Beliau hamba milik Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Ia adalah salah seorang sahabat yang pertama memeluk Islam. Ia juga seorang sahabat yang diseksa kerana Allah subhanahu wa ta'ala, kerana dia hamba. Bila Abu Jahal keluar satu peraturan, satu SOP, siapa saja di kalangan hamba-hamba kita masuk Islam, tangkap, seksa sama mereka keluar. Maka antara yang diseksa ialah Sayyidina Amir bin Fuhairah. Abu Bakar Siddiq bila melihat keadaan ini, dia telah membeli Sayyidina Amir bin Fuhairah lalu memerdekakannya. Sebelum kemudian dia diajak untuk bertemu Rasulullah SAW di rumah Arqam ibni Abi Arqam. Tuan-tuan pergi buat umrah, lepas selesai tawaf, tuan-tuan pergi ke Mas'a untuk buat sa'i. Tuan-tuan akan mula di Safa, tuan-tuan akan ending di Marwah. Tuan-tuan kalau lepas ni pergi tarikh umrah dah boleh masuk balik, lepas ni tuan-tuan pergi ke pintu Marwah, lepas habis cukur apa semua, lepas habis tahlul lepas semua, kalau apa tahlul tak apa, nanti tahlul dekat apa, dekat kedai barber tu RM10 dia tarik cukup laju, berdarah kepala, dia ketuk pakai penukui. Tuan-tuan tak pernah dengan syur tarik laju berdarah, saya tengok Allah, jemaah punya kepala berdarah keluar, dia ambil penukui, dia ketuk ketemang, berhenti darah tu. Saya kata Masya Allah, expert. Tuan-tuan kalau keluar belah sa'i tu, mas'a tu, tuan-tuan nak berjalan ke arah Jabal Abi Qubais, balik ke hotel, ke Ajiat ataupun clock tower sebelah sana, tuan-tuan akan lalu satu pintu escalator. Tulisan dia kecil eh. Tuan-tuan tengok dekat situ, dia ada tulis Bab Al-Arqam. Itulah kata ulama, tapak rumah Arqam ibni Abi Arqam yang menjadi pusat ta'alimnya Nabi dan para sahabat ketika awal Islam. Tak boleh nak buat dakwah terang-terangan, di situlah pusat dakwah secara sembunyi. Kemudian Sayyidina Amir bin Fuhairah pernah diseksa di Mekah agar keluar dari Islam. Peperangan yang pernah diikutinya adalah Perang Badar, Perang Uhud. Ia gugur sebagai syahid dalam peristiwa Bi'ul Ma'unah pada tahun ke-4 Hijrah. Ketika itu ia berusia 40 tahun. Bi'ul Ma'unah ni berlaku setelah peperangan Uhud. Nabi membentuk 70 orang sahabat atas maksud dakwah bertemu dengan Bani Amir. Balik saja daripada sana, mereka berkumpul di sebuah telaga yang bernama Ma'unah. Di situ mereka telah diserang oleh orang-orang kafir. Dalam serangan yang cukup menyayat hati ini, para sahabat dibunuh beramai-ramai. Antara yang dibunuh dalam peperangan, dalam serangan ini ialah Sayyidina Amir bin Fuhairah.
Amir bin Fuhairah ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat penghijrahan Nabi SAW, antara orang yang penting dalam penghijrahan Nabi, tuan-tuan kalau duduk dekat, kita balik-balik ke Mekah balik, rindu sangat ni, aduh saya beli tiket nak pergi Mekah tuan-tuan. Balik hari tu bulan 2, patut konon raya haji, raya puasa itu patut raya kat Mekah. Minta maaf, raya itu, raya puasa itu patut kat Mekah. Allah takdir Mekah ceras, raya kat cerah. Sebab apa? PKP tadi masuk takdir Allah Ta'ala dah rezekikan, memang tulisan makan kita rendang ketupat memang kat sini, nama dah ada, memang tak boleh lari. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan keluar dekat Belah Marwah tu, tuan-tuan akan perasan tandas depan tandas tu ada naik tinggi sikit, macam bam tinggi sikit. Di situlah rumah Nabi SAW dan Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha. Tanggal 27 Safar, dan kita sambut hijrah 1 Muharram. Saya ada ulang banyak kali dah kisah ni, tuan-tuan kena ingat 1 Muharram ialah penghijrahan sahabat. Sahabat pertama yang berhijrah ialah Sayyidina, ingat lagi tak? Abu Salamah radhiyallahu ta'ala anhu. Orang kedua Sayyidina Abdullah ibnu Jash radhiyallahu ta'ala anhu. Mereka ialah orang yang hijrah dulu sebelum Nabi hijrah. Nabi hantar mereka keluar dulu. Bila? 1 Muharram. Satu Umar ambil tarikh saya 1 Muharram, kerana itulah tarikh orang pertama keluar hijrah di kalangan sahabat. Nabi keluar bila? Nabi keluar 27 Safar. Daripada rumah Sayyidatuna Khadijah, Nabi cross tempat sa'i, Nabi cross Masjidil Haram, Nabi lalu ke Hilton belakang tu. Di rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq telah siapkan kenderaan untuk dia dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu Nabi SAW dan Abu Bakar Siddiq telah bergerak bersama-sama ikut jalan belakang. Kalau tuan-tuan ikut Andalusia, tuan-tuan akan duduk di Hotel Hanin Firdaus dan Misfalah Tariq Hijrah. Tuan-tuan akan lalu jalan belakang sana menuju ke Jabal Thur. Nabi dan juga Sayyidina Abu Bakar Siddiq duduk di dalam Jabal Thur selama 3 hari, 27, 28, 29 hari bulan Safar. Dalam keadaan 3 hari duduk di sana, ada beberapa orang yang memainkan peranan penting. Yang pertama, anaknya Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang bernama Sayyidatuna Asma binti Abu Bakar. Apa kerja Sayyidatuna Asma? Sayyidatuna Asma ni ketika tu dia mengandung. Jadi dia bertugas sebagai pembawa makanan untuk jamu makan Nabi SAW dan Abu Bakar Siddiq, ayah dia dalam gua tu. Sebab dia mengandung, kalau dia bubuh makanan semua dalam baju, dia tak ada orang perasan sebab dia mengandung. Tuan-tuan boleh bayang tak, ulang alik pergi hantar makanan dekat ayah dan Rasulullah dalam keadaan mengandung. Dan Sayyidatuna Asma' sampai di kota Madinah setelah hijrahnya Nabi SAW, beranak di kota Madinah dan lahirlah lelaki, anak, bayi pertama di kalangan orang muhajirin, anak Sayyidatuna Asma' yang bernama Sayyidina Abdullah bin Zubair bin Awam bin Khuwailid radhiyallahu ta'ala anhuma. Dan mereka ialah keluarga yang sangat berkat. Ini tugas Sayyidatuna Asma' bawa makanan, naik turun buat makanan. Sehingga satu hari itu dia nak ikat makanan, tak ada kain. Dia telah ambil kain yang ada pada dia, selai. Dia telah koyak kain itu dengan gigi dia. Benda ni diketahui oleh Nabi SAW. Maka Nabi telah menggelarkan dia Sayyidatuna Asma radhiyallahu ta'ala anha sebagai Zul An-Naqatain. Inilah pemilik dua tali. Nabi gelar tuan-tuan, kalau yang di Pertuan Agong panggil kita naik pentah, dapat datuk ataupun ada title yang diberikan kepada kita, Allahu Akbar, kita akan upload ke Facebook seminggu, sebulan, seronok. Kita akan, Allah, seronok. Tuan-tuan bayangkan kalau Rasulullah SAW yang bagi gelaran kepada kita. Begitulah Sayyidatuna Asma digelar Zul An-Naqatain, Zul An-Naqatain, pemilik dua tali, oleh Nabi SAW. Ini kerja Sayyidatuna Asma. Kemudian ada satu orang lagi yang bernama Abdullah ibn Uraiqid.
dia bukan Islam masa tu. Nabi gunakan dia untuk mengikut jalan belakang. Kalau tuan-tuan, kalau kita bergerak daripada Mekah nak pergi Madinah, naik bas bukan jalan tu. Sebab apa? Jalan yang diikuti oleh bas oleh Nabi SAW ialah jalan berhampiran pantai, dan jalan tu lebih jauh. Kalau tuan-tuan nak lalu jalan tu lepas ni pergi umrah, beritahu dekat Mutawif nak ikut jalan Nabi hijrah dengan Abu Bakar Siddiq, boleh tambah 300 rial bayar kat driver. Sebab ni kerja ni luar daripada yang sepatutnya dia buat. Nak suruh boleh bayar sebab jalan jauh dia. Upah dia punya penat dia. Tuan-tuan, Abdullah bin Uraiqi bukan Islam. Nabi gunakan dia sebab apa? Sebab dia ada kemahiran. Jadi ini menjadi dalil kepada kita nak guna benda-benda yang orang bukan Islam, boleh. Gunalah Google Maps ke, Waze ke, tak ada masalah. Tapi selalunya GPS guna pun sesat, Waze is wasting your time. Sampai hari ni saya tak tahu, tuan-tuan, tuan-tuan check Waze, tuan-tuan cuba type Madrasatul Islamiyah, saya tak tahu, tuan-tuan tahu tak dia bawa pergi mana? Dia bawa pergi kuil. Saya kena sekali. Lepas tu hari tu ingat tak saya, tuan-tuan yang tak tahu, tuan-tuan ingat ke tak? Masa saya tak dapat nak hadir kuliah, saya minta tolong sahabat saya Ustaz Farhan ganti. Saya lupa, saya kata Ustaz Sahih Madrasatul Islamiyah. Elok maghrib tu dia kata dia dah sampai, tapi tak ada masjid, ada kuil. So malam tu cancel buat kuliah. Tuan-tuan, ni waste, wasting. Tapi kadang-kadang betul juga, tak guna pun pening juga, guna pun kadang-kadang pening. Tuan-tuan, ni kerja Abdullah ibn Uraiqin. Dan yang seterusnya ialah Sayyidina Amir bin Fuhairah. Apa tugas Amir bin Fuhairah ketika hijrahnya Rasulullah? Kerja dia bawa kambing. Buat apa dengan kambing tu? Nabi dan Abu Bakar Siddiq lalu, dan dia akan ikut belakang dengan kambing-kambing. Dan kambing-kambing tadi akan menghilangkan seluruh jejak Nabi dan para sahabat. Dan bila sampai saya di sana, Abdullah Asidina Amir bin Fuhairah ni lah orang yang jamu Nabi air susu kambing untuk Nabi dan Abu Bakar Siddiq minum dalam Jabal Thur. Satu orang hamba yang begitu hebat keadaan kedudukan di sisi Nabi, akhirnya dia telah menjadi salah seorang daripada 70 orang hufaz Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ni hafiz Al-Quran. Bukan semua sahabat hafiz Al-Quran. Hatta Sayyidina Khalid Al-Walid pun bukan hafiz Al-Quran. Sebab tu ada riwayat menyebut Sayyidina Khalid Al-Walid ketika dalam peperangan dia pernah angkat mushaf. Dia letak atas kepala dia. Dia menangis tak esak-esak. Sehingga sahabat tanya, wahai Khalid, apa menyebabkan kamu menangis begitu esak? Kata Sayyidina Khalid, wallahi, kerana kesibukan aku dalam berjuang di jalan Allah, aku tak sempat nak hafal Quran ni. Tapi tak apa, kerana dia sedang menyempurnakan Quran dan sedang mendakwakan Quran, hak jadi pening kepala ni dah lah, tak berjihad jalan Allah, Quran pun tak pegang. Orang yang pegang Al-Quran ialah orang yang akan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tuan-tuan ingat kisah yang lepas yang dibaca oleh Ustaz Nazrin sebelum ni berkenaan dengan Sayyidina Abdullah bin Amr Al-Haram, ayah kepada Sayyidina Jabir bin Abdullah, bila mana dia syahid dalam peperangan Uhud, ditanam oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama pasangan dia, yakni Sayyidina Amr bin Jamuh radhiyallahu taala anhu, dalam satu liang. Pada tahun ke-46 Hijrah telah berlaku satu banjir besar di Uhud yang menyebabkan jasad-jasad para sahabat terkeluar, terbongkar daripada kubur-kubur mereka. Ketika tu antara yang terbongkar ialah Sayyidina Abdullah bin Amr Al-Haram, ayah kepada Jabir bin Abdullah. Tuan-tuan, jasad-jasad mereka utuh macam baru lepas tanam. Tangannya diletakkan di satu bahagian di kepala, kalau dialihkan tangan tu darah masih mengalir keluar. Kalau dia ambil tangan, dia letak balik kat muka tempat darah tadi, tangan tu, darah tu akan berhenti mengalir. Ditanya kepada Sayyidina Jabir, wahai Jabir, apa kain yang digunakan untuk kafan ayah kamu masa mati? Jabir mensahihkan bahawa ni jasad ayah dia, kerana ayahku ditanam dengan kafan yang berbulu, daripada kain yang berbulu, ni ayah aku ni. Jasad masih tak berubah. Ahli Al-Quran, mereka ialah orang-orang yang menjaga Al-Quran ketika mana mereka hidup, dan jasad mereka dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila mereka wafat. Ketika berada di Bir Ma'unah, kita balik pada kisah Sina Amir bin Fuhairah. Ketika berada di Bir Ma'unah, ia ditikam oleh Jabbar bin
sulami hingga menusuk menembusi badannya. Amir radhiyallahu taala anhu ketika mana ditikam, dia telah menjerit mengatakan, aku telah menang demi Tuhan pemilik Kaabah. Jeritan tadi telah menyebabkan Jabbar Sulami ini menjadi hairan. Aku yang bunuh dia, sekarang dia yang menang. Ini benda pelik. Aku tikam dia, dia yang mati, tapi dia yang menang. Maka Jabbar As-Sulami telah tanya kepada kawan orang Islam yang ada di situ, dia telah menang daripada apa? Maka ketika itu mereka menjawab, ya, menang kerana mendapat syurga. Disebabkan itu teruih Jabbar yang menikam tadi masuk Islam. Sahabat mati, tetapi kematian mereka menjadi asbab hidupnya Islam dalam orang lain. Ibnu Tufail berkata, ketika gugur, jasadnya diangkat di antara langit dan bumi, sehingga aku melihat langit berada di bawahnya. Mereka bertanya sambil terpegun, itu Amir bin Fuhairah? Itu Amir bin Fuhairah? Masa kena tikam, jasad dia terlembung naik atas, dan keadaannya menjerit, demi Tuhan Kaabah, aku telah menang. Jasad dia terlembung naik ke atas. Kemudian daripada atas, jasad dia telah jatuh balik ke tanah. Dan selepas daripada itu, jasad dia tak ditemui. Lepas daripada itu, jasad dia telah hilang sampai hari ini. Tak ada kubur di mana disemadikan Sayyidina Amir ibn al-Fuhairah. Urwah bin Zubair radhiyallahu ta'ala anhu. Urwah bin Zubair bukan sahabat. Urwah bin Zubair ialah adik kepada para sahabat, anak kepada sahabat, dan juga seluruh ahli keluarga dia bermula daripada Abdullah bin Zubair, semua sahabat, dia seorang je tabi'in. Dan anak adik dia seorang lagi, Mus'ab bin Zubair pun tabi'in. Dua orang tabi'in yang lain semua sahabat. Dia anak kepada Sayyidatuna Asma dan Zubair radhiyallahu ta'ala anhu. Urwah bin Zubair, kata tuan-tuan, pergi Madinah, antara tempat yang orang juga jarang nak pergi ziarah ialah rumah Urwah bin Zubair, istana Urwah bin Zubair, kusur Urwah bin Zubair. Tuan-tuan kalau pergi Madinah lepas ni buat, boleh buat checklist, mana tahu pergi DIY. Kalau pergi DIY tak ikut mutawif. Kalau ikut, kalau pergi dengan mutawif pun sebenarnya tuan-tuan boleh je nak buat itinerary sendiri, beritahu dekat mutawif, nak saya nak pergi sini boleh tak, beritahu mutawif. Mutawif kata boleh, saya pun tak pernah pergi. Ah, jomlah kita pergi Ustaz, ada masa free, ambil teksi yang lebih kurang dalam 20 ke 30 rial. Dia akan bawa tuan-tuan terus sampai daripada Masjid Nabawi ke rumah, ke kusur Sayyidina Urwah bin Zubair. Istana yang cukup besar, yang mereka telah bina semula kerana dulu runtuh dan masih terpegun hebat, nak menunjukkan bahawa ahli akhirat tak pernah kehilangan dunia. Ahli akhirat, ahli yang mengejar akhirat, ahli yang mencari keredaan Allah, dunia sentiasa berada di belakang dia, tinggal di tepi yang mana dia nak, mana dia tak mahu. Urwah bin Zubair kata, mereka melihat para malaikat menguburkannya. Maknanya jasad Amir bin Fuhairah telah disemadikan oleh para malaikat. Kitab As-Safwah, As-Safwah, dan kitab Al-Isabah, kisah ini diambil daripada kitab tersebut. Jadi tuan-tuan, hari ini tak kala kita mendengar kisah daripada para sahabah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kisah ni sebenarnya bukan cerita-cerita untuk kita kata, oh macam tu, dah. Nabi SAW sentiasa, Nabi pesan ashabi an-nujum bi'ayyihim iqtadaitum ihtadaitum, sahabatku macam bintang di langit, kamu ikut satu, kamu takkan sesat sampai bila-bila. Kerana mereka ialah cahaya yang mengikut jejak langkah Nabi SAW. Apa saja yang disampaikan oleh Nabi, mereka hafal dan mereka amal daripada sepenuh kehidupan mereka. Mereka ialah orang yang diredai oleh Allah SWT kerana keadaan susah payah mujahadah membentuk redha dan kecintaan kepada Allah. Sebab itu lebih kurang dalam beberapa hari lagi kita akan sambut Aidil Adha. Dan hari itu antara perkara yang besar ialah menyembelih binatang korban. Di dalam mazhab Syafi'i ini satu sunnah yang ditekankan.
ada orang sanggup kata, ustaz saya dah buat tahun depan, tahun ni tak payah dah kot. Ataupun saya dah buat dah tahun lepas, tahun ni bagi turn isteri saya pula. Kalau kita mampu dan kita tak buat, kita lah orang yang paling rugi dalam dunia. Kerana tahun depan 14-42. Pengorbanan tahun ni kalau kita tak buat, bukan kita belum, tapi kita tidak buat dan kita telah meninggalkan satu sunnah yang begitu besar. Sebab tu, bila kita buat korban ni tuan-tuan, antara sunnah dia ialah melihat binatang sembelihan kita dipotong. Hatta kita korban dekat Kemboja, dekat India, dekat Malawi, dekat mana-mana negara di dunia ni, tuan-tuan akan di-invite masuk dalam grup korban tu, betul tak? Bila masuk dalam grup korban tu, dan tuan-tuan pun dah bayar, dah pay nombor akaun dalam tu, tolong jangan left group. Ada kata ramai masuk banyak-banyak mesej left group, serabut saya. Jangan left group, tunggu dalam group tu. Sampai bila? Sampai binatang sembelihan kita dikorbankan, ditumbangkan, kita tengok gambar. Kenapa kita kena niat? Tak kalau binatang sembelihan kita dikorban, kita kena niat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bagi tahu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, wahai Allah, ketika mana pisau itu berada di leher binatang itu, kita, wahai Allah, seperti mana binatang sembelihan ini disembelih, begitulah aku menyembelih kecintaanku kepada dunia untuk membentuk sempurna kecintaanku kepada Engkau, wahai Allah. Tuan-tuan, Nabi Ibrahim alaihissalam tak kala diperintahkan oleh Allah, inni ara fil manami, aku melihatlah mimpi aku, izbahuk, yang aku telah menyembelih engkau wahai anakku Ismail, unzur madha tara, sekarang ni kamu perhatikan apa pandangan kamu. Tuan-tuan, anak yang dipenuhi dengan keimanan, yakin bahawa itulah perintah Allah Subhanahu Wa Taala, jawab dengan tenang dan berani, ya abati, wahai ayahku, if'al ma tu'mar, buat apa yang diperintahkan. Satajiduni insya-Allah minas sabirin. Kamu akan tengok aku nanti wahai ayah, insya-Allah, di kalangan orang yang sabar. Di kalangan Nabi Ibrahim ikat Nabi Ismail. Nabi Ismail kata, wahai ayah, kuatkan ikatan supaya aku tidak meronta dan menyebabkan kamu rasa kesian. Wahai ayah, tajamkan pedang supaya tak kala kamu memotong aku, cepat aku diambil roh oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mati. Wahai ayah, selepas daripada ni sampaikan salam sayang kepada ibu. Tuan-tuan tengok anak ni, betapa anak ni begitu menginginkan diri dia dikorbankan untuk agama. Mereka yakin kehidupan dunia yang sementara ini hanya berkorban untuk meraih cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Para sahabat bila dihantar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berjuang di jalan Allah, mereka tak bagi arahan, mereka tak bagi alasan, ya Rasulullah, ni anak aku ni siapa nak jaga, ni perniagaan aku ni, Allahu Akbar. Allah sebut dalam surah At-Taubah dan ayat yang ke-24, qul in kana aba'ukum, seandainya yang pertama ayah-ayah kamu, wa abna'ukum, anak-anak kamu, wa ikhwanukum, adik-beradik kamu, wa azwajukum, isteri-isteri kamu, wa ashiratukum, ahli keluarga, sanak saudara kamu, harta-harta, wa amwal lunikhtaraftumu, wa tijarat, wa amwal lunikhtaraftumuha, harta benda yang kamu takut berkurang, wa tijaratan takhshawna kasadaha, perniagaan yang kamu risau rugi, wa masakina tardawnaha, dan tempat tinggal yang kamu selesa-selesakan, yang kamu takut nak lepaskan, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul dan berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Fatarabbasu, Allah kata, maka tunggu, hatta ya'ti Allah, sehingga Allah akan datang bi amrih, dengan keputusannya. Allah kata tunggu, akan datang keputusan Allah. Tuan-tuan ingat tak masa kecil, kalau kita buat salah, mak kita kata, tunggu sat, apa makna kan? Kita tunggu ke kita lari? Mak kita kata, tunggu sat, tunggu. Tuan-tuan, anak-anak kecil ni bila mak suruh tunggu, lari, ini confirm kena lebah tak gini. Allah Subhanahu Wa Taala bagi satu amaran terhadap kecintaan 8 perkara tadi lebih daripada Allah, Rasul dan berjihad di jalan Allah. Tunggu sehingga Allah datangkan perhitungan dia, keputusan dia.
Wallah la yahdil qawmal fasiqin. Allah kata kami tak bagi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Tuan-tuan, fasik ni macam mana orang? Saya takut nak baca ayat ni pun takut sebab hak baca ni pun sama. Tak dapat nak menyempurnakan pun hak hakikat yang mana Allah Ta'ala bagi amaran ni. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Orang yang fasik ni dia tahu kebenaran tapi dia terus juga dalam kemaksiatan. Dia tahu benda ni salah ni, dia langgar juga. Dia tahu ni tak boleh ni, dia buat juga. Dia terus langgar dalam keadaan mulut dia selamba je kata tak apa, Allah kat maha pengampun. Kata ulama, orang yang macam ni sikit pun tak ada perasaan malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kat dunia ni kita tak malu dengan Allah, dan kat mana kita nak malu dengan Allah? Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahu apa yang disembunyikan daripada hati kita, walaupun perkataan yang dikeluarkan daripada mulut kita bertentangan dengan apa yang direncanakan daripada hati. Wa asirru qawlakum aw jaharu bih. Kamu sirkan, kamu rendahkan, perlahankan perkataan kamu. Aw jaharu bih, ataupun kamu menguatkan, kamu menjelaskan perkataan kamu. Innahu alimun bidhatis sudur. Sesungguhnya Allah, dia tahu apa yang ada dalam jantung hati kamu. Suatu pengakhiran kita semua, kita tak tahu macam mana, tetapi kita sedang berusaha membersihkan diri kita daripada nifaq yang ada dalam hati, daripada sifat kemunafikan yang berada dalam jiwa. Yang kadang-kadang kita buat amalan soleh, tetapi hakikatnya untuk tunjuk ke orang tu menyembunyikan segala kekufuran di sebalik mata orang. Suatu Nabi SAW satu hari keluar bertemu dengan para sahabah. Nabi tanya, melihat para sahabah sedang duduk bermuzakarah, Nabi tanya, kalian sedang bermuzakarah tentang apa? Sahabat kata, ya Rasulullah, kami sedang bermuzakarah tentang Dajjal. Nabi kata, wahai para sahabatku, ketahuilah ada satu perkara yang lebih aku khawatirkan ke atas kalian lebih daripada Dajjal. Tuan-tuan boleh bayang tak, Dajjal ni Nabi cerita dengan detail kerana risaunya Nabi kat kita akan fitnah yang akan kita berdepan ketika mana Dajjal keluar nanti. Dan Nabi pernah beritahu, kalau Dajjal keluar ketika aku hidup, aku akan jadi pertahanan untuk kalian. Nabi risau kita dengan Dajjal. Tapi tiba-tiba hari itu Nabi kata dekat para sahabat, ada satu benda yang lebih aku takutkan ke atas kalian lebih daripada Dajjal. Maka sahabat telah memandangkan seluruh, memusingkan seluruh badan mereka, mengarahkan kepada Nabi, menunggu apakah perkara itu yang begitu Nabi risau lebih daripada Dajjal. Yang Nabi risau lebih daripada Dajjal ialah satu orang yang menunaikan salat, kemudian tak kala ada orang lalu di belakang dia, dia memperbetulkan solat. Kerana apa? Kerana dia orang tengok. Makna dia, dia solat bukan untuk Allah, dia solat untuk orang. Kalau dia seorang-seorang dekat rumah, dia main campak-campak solat. Sesat habis selesai solat. Tapi bila berada di kalangan orang ramai, ketika dia memperelokkan sujud dia, dia memperelokkan rukuk dia, dia memperelokkan keadaan kaki dia, dia memperelokkan bacaan dia. Ketika di rumah dia baca laju-laju buat tak tahu ya. Tapi bila mana dekat masjid, tiba-tiba orang tolak pula jadi imam, Allahu Akbar. Dia mula baca dengan taranum, dia mula baca dengan murattal jiharkah, dengan macam-macam benda yang dia belajar, dan dia nak tunjuk pada semua yang dia boleh. Dan orang puji. Balik rumah dia pun baca seorang-seorang ya. Dia pun baca serabut. Dia pun tak baca seperti mana dia baca dekat masjid tadi. Tuan-tuan, semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kepada kita seperti mana apa yang telah Allah bagi kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala himpunkan kita di akhirat nanti bersama dengan mereka. Walaupun pengorbanan yang kita buat tak sampai macam tahap mereka, tetapi paling-paling kecintaan kita untuk mengikut mereka, Allah Ta'ala buka jalan untuk kita bersama dengan mereka di akhirat nanti insyaAllah. Kita doa sikit. Semoga amin pada tuan-tuan pada malam ni.
Allah Subhanahu wa taala taima doa kita, Allah satukan kita dengan Nabi dan para sahabat di akhirat nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma ahdina wahdi bina wahdimna sejami'a waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma rabbana amanna bima anzalat sab'an ar-rasul faktubna ma'ashahidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana tawaqina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.